Hai guys, saya Azri Walter. Kepada semua anak-anak didik, kepada semua menti usahawan hebat guys, so hari ni saya nak share. Mulai hari ni, saya nak remind kepada semua orang sambil-sambil duduk hostel guys, kita ingat satu foundation, okay? Janji Allah Azza wa Jalla dalam Quran Surah At-Talaq, barang siapa bertakwa, nescaya kami keluarkan dari segala kesusahan dan diberikan rezeki dari sumber yang tak disangka-sangka. Jadi guys, so kita kena yakin ni janji Allah ni, maksudnya benda paling utama sekarang kita nak kena jagalah takwa kita, okay? Sambil-sambil kita duduk kat hostel tu, tunaikan solat berjemaah, bangun malam ramai-ramai, baca Quran. So yang para ketua kena main peranan, sebab bila kita fokus buat benda ni dan tinggalkan apa Allah larang tau, maksudnya jangan sebarkan benda-benda yang fitnah kan, kat Facebook ke, elakkan sebar benda-benda yang tak bagus. Kekal duduk kat rumah, kekal duduk kat hostel, so jaga kesihatan. So benda-benda ni apa yang Allah suruh kan, tinggalkan apa Allah larang, dan Allah janji Allah akan keluarkan kita semua dari segala kesusahan, dan Allah bagi kita rezeki dari sumber yang tak disangka-sangka. Dan insyaAllah kita fokus buat ni, sambil-sambil tu kita usaha apa yang kita boleh buat, reach more people, WhatsApp customer, email customer, call customer, kita boleh cuba tu. Tapi Allah janji siapa jaga takwa, Allah akan bagi dia rezeki kan, dari sumber yang dia tak pernah bayangkan. Dan Allah keluarkan kita daripada segala kesusahan yang kita lalui ni. Kita kena fokus betul-betul apa yang Allah ingatkan kita dalam Quran ni, okay? Dan so kita mulakan guys hari ni konsisten, okay? Solat kat hostel semua, bangun malam, baca Quran, kita doa banyak-banyak. So jangan takut miskin, sebab rezeki Allah bagi guys. InsyaAllah terus usaha, keep on doing je. Result tu itu serah ke Allah Azza wa Jalla. Guys, saya Azri Walter, stay positive guys, good time will come, kita akan rise and shine, lebih handal daripada sebelum ni guys. What up?